Sukhoi Su-30MKM merupakan sebuah pesawat tempur pelbagai peranan tercanggih generasi 4.5. Ianya adalah pesawat buatan Rusia yang berada di dalam pegangan Tentera Udara Diraja Malaysia, TDM. Pesawat ini dioperasikan oleh Skuadron ke-12 Tentera Udara Diraja Malaysia yang berpangkalan di pangkalan TDM Gong Kedak, Pasir Putih, Kelantan. Sebelum ini, Malaysia telah menandatangani kontrak bernilai Amerika Syarikat $900 juta bagi pembelian 18 buah pesawat Su-30MKM pada 5 Ogos 2003. Dipercayai, Rusia mula melatih 4 orang juruterbang dan 2 orang pegawai sistem senjata seawal tahun 2004. Pesawat Su-30MKM merupakan satu lagi variasi pesawat tempur pelbagai peranan yang dibangunkan berasaskan pesawat Sukhoi Su-30MKI. Sebagai contoh, sistem ECM buatan Israel yang dipasang pada pesawat Su-30MKI telah ditukar dengan sistem-sistem buatan Rusia dan Afrika Selatan. Sebelum itu, dua buah pesawat pra-pengeluaran Su-30MKI dengan nombor badan 04 dan 05 telah diubah suai sepenuhnya untuk dijadikan sebagai pesawat prototip Su-30MKM bagi menguji integrasi sistem-sistem avionik yang terbaru. Su-30MKM dibina di Kilang Irkut, Siberia dan dua buah pesawat pertama secara rasmi telah diserahkan kepada Tentera Udara Diraja Malaysia pada 24 Mei 2007. Pada 18 Jun 2007, dua buah pesawat Su-30MKM dengan nombor siri M52-01 dan M52-02 telah tiba di pekalan Tentera Udara Gong Kedak dengan menggunakan pesawat Antonov AN-124-100. Dua buah pesawat kepulan kedua diserahkan pada bulan Julai dan Ogos 2007. Manakala pesawat Su-30MKM dengan nombor siri M5204 telah dilihat berada di Malaysia, tiga juruterbang ujian Sukhoi berada di Malaysia untuk menguji terbang pesawat ini dan melaksanakan program peralihan juruterbang TDM. Kesemua pesawat Su-30MKM telah diserahkan sebelum akhir tahun 2008. Su-30MKM menggunakan sistem avionik paparan pandang atas HUD yang dibekalkan oleh Thales Group daripada Perancis. Sistem inframerah navigasi pandang hadapan NAVLER yang dibekalkan oleh Thales Group Perancis. Port penandaan laser Democles LDP yang dibekalkan oleh Thales Group Perancis. Penderia amaran kehadiran peluru berpandu MAUS MAW-300 yang dibekalkan oleh Sub Avitronics Afrika Selatan. Penderia amaran laser LWS yang dibekalkan oleh Sub Avitronics Afrika Selatan. Radar jujukan pengimbas pasar pasif PESA daripada Rusia. Jika dilihat daripada segi keseluruhan, Su-30MKM masih lagi relevan untuk diteruskan perkhidmatannya. Dan daripada segi kemampuan, Su-30MKM masih lagi berbisa. Sebagai program timbal balas di atas pembelian pesawat Su-30MKM, Malaysia telah meminta Rusia untuk membina pusat perkhidmatan di Malaysia dan melatih serta menghantar angkasawan pertama Malaysia ke stesen angkasa antarabangsa. Jika anda mempunyai sebarang pandangan ataupun pendapat, sila sertakan di ruangan komen yang disediakan di bawah.